Assalamualaikum and hi guys, welcome back to my YouTube channel. So video hari ni saya nak review perfume yang baru saja saya terima daripada AISAL Valiant. So AISAL Valiant ini dimiliki oleh seorang YouTuber juga yang merupakan sahabat saya daripada Brojep Share. Okay, korang boleh check out dekat channel AISAL Valiant. Okay, di mana AISAL ni dia buat tutorial jahitan tau. Dia buat alteration, macam mana nak alter baju, macam mana nak buat collar baju, macam mana nak kecilkan seluar dan nak buat pola baju pun ada. Ataupun mungkin kalau korang ada request nak tutorial jahitan, mungkin boleh tinggalkan komen di channel AISAL Valiant. Dan mungkin AISAL boleh buatkan AISAL kan. Okay, jangan lupa subscribe channel AISAL Valiant. So ini ialah perfume daripada AISAL Valiant. Actually sebenarnya ada 17 bau tau. 10 bau untuk perempuan dan 7 bau untuk lelaki. Tapi kat depan saya ni ada 10 lah. 5 bau perempuan dan 5 bau lelaki. Yang lelaki ni saya dah bagi dah suami saya test tau. Yang mana ya, sebab perfume lelaki kan, kita kena bagi lelaki lah yang test. Okay, tengok yang ni dah surut dah. Saya bagi dia bawa pergi masjid. Dia pakai pergi masjid. Don't worry sebab perfume AISAL Valiant ni lah mesra untuk dibawa solat lah. Halal, okay? So, ni nampak ni dah surut dah. Okay, saya bagi suami saya test. So, di dalam video kali ni saya akan test lah semua perfume ni satu persatu insyaAllah. Kita tengok dulu, okay? Saya tunjuk dulu. Okay, ini yang perempuan punya. Saya tunjuk dulu botol dia macam mana. So, botol dia macam ni. Ni ialah 10ml tau. Okay, ni adalah label. Setiap satu ni ada label lah. So, di dalam bentuk spray, okay? Dia di dalam bentuk spray begini. So ini the first one. Okay, ini ialah bombshell. Bombshell daripada Victoria's Secret. Okay, kesemua perfume ni menggunakan parti daripada Europe dan Swiss. Okay, baunya memang hampir-hampir sama. Seriously, sebab saya ada beberapa perfume yang memang saya sendiri punya. Antara dalam banyak-banyak ni, memang bau dia betul-betul love it so much. Especially yang bau lelaki ni. Okay, bau lelaki ni sebenarnya memang betul-betul dekat-dekat nak sama tau. Sebab suami saya dia ada dia ada 1 million paku raban ni. Saya suka AISAL Valiant punya perfume sebab bau dia tidak menangkap hidung, tak pening kepala tau. Bau dia bukan yang very kuat sangat sampai kau rasa sampai sakit hidung. Korang pernah tak bau perfume sampai sakit hidung? Saya tak suka sangat bau macam tu. So kita test yang ni dululah. So yang ni yang perempuan punya ialah bombshell. So saya rasa ini quite famous juga kan. So kita test dulu. Okay, saya just spray macam ni je lah. Memang siapa yang pernah bau ni, memang serius. Bau dia sangat-sangat sedap. Bau dia tak perit tau. Bau dia tak kuat sangat bau dia. Bau dia saya suka. Bau dia tak menyakitkan hidung. So, ini ialah, next one ialah Decane. Why? Yang ni saya ada. Yang ni saya ada. Memang bau dia, memang bau dia sedapnya. Saya suka sangat bau dia. Saya spray macam tu je serius. Saya tak pandai sangat nak describe bau. Tapi so far kedua botol ni memang sedap gila bau dia. Okay, yang ni ialah Gucci Flora. So expect ni bau dia macam bunga ke? Bau dia macam ada kebunga-bungaan sikit. And the next one adalah, okay, ini ialah Vanilla. Okay, ni saya test yang perempuan punya dulu. Bau macam vanilla lah. Yeah. Creamy vanilla. Yang ni sedap gila. And the next one, Viva La Juicy. Ini adalah Viva La Juicy. Saya terspray macam ni sangat. Sedap baunya. So wangi lah kita punya shoot hari ni. Sangat-sangat wangi. So far 5 bau untuk perempuan ni memang saya recommend sangat. 5-5 ni memang sedap gila bau dia. Memang recommend sangat. Bau dia tidak terlalu kuat. Dia tidak menangkap hidung tau. Dia bukannya sampai korang sakit hidung tau. Dan tak memeningkan kepala. Dan the best thing adalah AISAL Valiant punya perfume dia tak berminyak. Okay, dia tak berminyak dan tak melekit. Itu yang seronok tu. Okay, kita tengok perfume lelaki. Ni memang saya biasa bau lah. Sebab yang ni memang husband saya punya perfume. Bila saya bau memang betul-betul. Serius. Memang betul-betul bau dia. Dekat nak sama. Sedap. So yang ni memang husband saya gila-gila pakai. Okay. Okay, the next one ialah Aqua Di Gio. Okay, ni yang tadi 1 million ni adalah paku raban. Ni pula ialah Aqua Di Gio. Kita test.
sedap lah. Saya ingatkan kan, bau lelaki ni keras-keras semuanya. Tapi tak lah. Sedap je, Invictus. Okay, test Invictus. Kena spek lah. Hmm. Dekat sangat kot. Sedap lah. Ini pula ialah 212 VIP Man. Betul ke aku sebut ni? Eh, sedapnya bau yang ni. Seksi bau. Ada ke wow perfume? Ha, ini sedap lah. Saya tahu suami saya dah test. Yelah, nampak ni dah surut ni. Dia dah test lah ni. Sebab suami saya kata, sebabkan perfume ni untuk lelaki, dia kena test dulu. Ha. Okay, this is, saya rasa ni lah. Dia punya favourite lah. Walaupun dia pakai yang ni, tapi yang ni tengok. Sebab yang ni yang paling banyak surut. Maybe this one is his favourite lah. Nice bau dia. Lepas tu, bila makin lama kita pakai kan, korang kita letakkan dekat kita punya spot kita lah. Makin lama kita pakai, bila dah berpeluh tu, dia lagi-lagi wangi. Okay? Lagi wangi. Korang tengok, saya suka sangat size dia. Very nice. Okay, jom saya cerita pasal harga. Korang tahu tak berapa harga satu botol? Mesti korang tak percaya. Sebotol ni harga dia cuma RM10 sahaja. Serius korang, RM10 sahaja. Sangat-sangat murah, okay? Dan kalau nak menjana pendapatan bersama AISAL Valiant, korang boleh daftar sebagai agent. Dengan hanya membayar RM70, korang boleh dapat 10 botol. RM70 daftar, dapat 10 botol. Boleh bayangkan tak berbanyak keuntungan dekat situ? Ha, sebab pada saya, perfume ni adalah satu produk yang mudah dijual. Seriously, mudah sangat nak jual. Ha, satu sebab dia murah. Lepas tu sebab dia sangat praktikal tau. Saiz dia yang kecil, yang senang korang nak bawa. Ha, nampak ni? Lepas tu, untuk bau yang saya dapat hari ni, 10 botol ni, semua ni saya recommend. Kalau korang nak beli, korang boleh test semua ni. Okay, macam mana nak beli perfume AISAL Valiant? Korang boleh check out dekat Instagram AISAL Valiant ataupun di Facebook AISAL Aqua ataupun di nombor phone yang saya akan letakkan di screen dan juga di description video ni. Korang boleh check out dekat semua kontak tu dan korang boleh start order perfume AISAL Valiant. Seriously, bau dia memang best. Saya suka sangat-sangat. Okay, dia tak melekit, dia tak berminyak. Dengan saiz yang very nice, 10ml, hanya RM10 sahaja. Dan untuk pendaftaran ejen, RM70 akan dapat 10 botol. Jom jana pendapatan dengan AISAL Valiant. Okay, jom. Sebab seriously, perfume ni memang mudah nak jual. Saya boleh katakan inilah produk yang mudah dijual. So itu sajalah video review perfume AISAL Valiant untuk kali ini. Thank you so much AISAL sebab bagi akak try semua perfume ni. Seriously, akak suka semuanya. Okay? Thank you kepada mereka yang menonton video ni sampai habis. Kita jumpa lagi di video yang lain pula. Okay? Bye. Assalamualaikum.